Orang tengah putus shoot. Dia langgar pengantinnya. Dah saya. Jom. Kejap, tunggu Abang Fazil. Abang Fazil kat belakang. Mana? Pergi kenduri. Lumpang pergi kenduri. Jom. Ayuh. Accident! Jom. Ya Allah, accident. Mana dewan sekolah, babe? Dari atas sekali lagi, kita. Yeay! Hai semua! Mana pengantinnya? Pengantin je boleh duduk kat atas. Pengantin mana? Pengantin! Cepat nak tengok pengantin. Tolong. 2 hours later. Mana pengantin? Ah, buru-buru! Buru-buru! Cepat saya dah ambil kereta belum? Aduh, yang ambil kita! Cepat lari, ambil minyak! Cepat saya ambil minyak! Disaster! Cepat! Saya, you mana? Mana? You mana? Parking, okey. Oh. Jangan langgar. Abang Fazil tu. Allah sayang. You okey tak? Kenduri kahwin disaster. Jom. Hilang. Muat tak? Kejap eh. Tunggu Abang Fazil. Tunggu Abang Fazil. Jom semua. Berterampung. Sorry Abang. Terang dah. Jom, aku angkat dia. Mati. Mana kaitannya? Bawah aku tu bawa kaki. Kena buat lagi sekali ni. Semuanya nak pergi kena kahwin tu. Laju-laju nak pergi kena kahwin tu. Ada orang tengah jalan. Bawa dia yang. Bawa. Okay, jom. Jom. Ambil gambar outdoor. Kita shoot dulu. Wah. Rapat sikit. Tr4gedi. Hey, what happened? Orang tengah putus shoot. Do it! Come on! Meninggal! Rosak majlis beliau! Pengantin mana pengantin? Pengantin dah mati ke? Itu pengantin kot. Kau cari? Dah arwah dah kawan. Tak tahu lah. Dah jumpa pengantin lah. Tu Jebon! Mana Jebon? Mana Jebonnya? Jebon di mana? Ni langgar Jebon. Perosak rumah tangga, perosak majlis. Jebon tu kejar Echa dengan Ash. Echa dah mati ke Cha? Echa dah mati ke? Mati ni. Dia langgar pengantinnya. Jebon tu langgar pengantin. Ini dia. Ni semua salah Jepun. Hampir rosak majlis.